Berterima kasih Nur Lela di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Institusi-institusi pengajian Islam termasuk Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS digesa untuk turut memperhebat pengajian dalam bidang sains dan sosiologi di institusi masing-masing. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud berkata, ini bagi memastikan para graduan daripada institusi-institusi berkenaan tidak hanya berkelayakan dalam bidang keagamaan, malah turut mempunyai kepakaran dalam bidang-bidang lain dan sekaligus selari dengan perkembangan bidang sains yang kini membangun begitu luas dan pantas. Beliau berkata demikian pada Majlis Convocation Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS kali ke-17 di Kuching. Menurut Tun Pahin Sri Taib, usaha tersebut juga mampu merubah stigma sesetengah kelompok yang masih menganggap terdapat konflik di antara Islam dan sains selain menjadikan pengajian Islam lebih relevan serta moden dalam kalangan generasi muda masa kini. Tegas beliau, walaupun usaha tersebut mengambil masa yang agak lama untuk membuahkan hasil, namun langkah agresif perlu dimulakan bagi memastikan graduan pengajian tinggi Islam kekal relevan di pasaran kerja yang didominasikan bidang sains. Dalam pada itu, Tun Pahin Sri Abdul Taib turut menyerahkan skrol Diploma Dakwah Islamiah serta Diploma Pengajian Islam dan Dakwah kepada 52 graduan IKMAS pada convocation berkenaan. Beliau turut menyerahkan anugerah-anugerah khas kepada 4 graduan yang telah dipilih berdasarkan kecemerlangan dalam akademik dan aktiviti luar masing-masing. Sementara itu, pada Majlis Sama Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM kini di peringkat akhir penyediaan pelan hala tuju Institut Kemahiran Islam Malaysia Sarawak IKMAS dengan wajah baru. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof berkata, ini bagi memastikan IKMAS lebih berdaya saing secara sehat dan mampu menggorak langkah lebih maju sebaris dengan institut-institut pengajian awam dan swasta di Malaysia. Beliau berkata demikian bersempena Majlis Convocation IKMAS kali ke-17 yang disempurnakan Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud di Kuching. Datuk Seri Dr. Mujahid turut memuji IKMAS kerana telah melakar satu kejayaan yang membanggakan dengan memperkenalkan program diploma pada tahun lepas, iaitu Diploma Dakwah Islamiah yang mendapat pengiktirafan penuh daripada Malaysian Qualification Agency. Jelas beliau, pengiktirafan tersebut sekaligus melonjakkan kedudukan IKMAS seiring dengan institusi-institusi pengajian tinggi yang lain. Ini terutama daripada sudut kualiti akademik yang ditawarkan, keboleh pasaran dalam bidang pekerjaan dan naik taraf kemudahan infrastruktur pendidikan yang lebih maju dan berkualiti. Tambahnya, langkah tersebut selari dengan usaha memperkukuhkan budaya organisasi berprestasi tinggi di JAKIM melalui penyediaan persekitaran yang kondusif dan pembudayaan kerja secara kreatif serta inovatif. Datuk Seri Dr. Mujahid turut menasihati para graduan untuk menjadi pendakwah yang menyebarkan nilai-nilai Islam dengan penuh hikmah, justru membangunkan ummah terutama sekali di Sarawak. Sejak ditubuhkan 19 tahun lepas, IKMAS telah melahirkan seramai 1,030 orang pasca graduan. Pasukan Unit Udara Bomba Biri telah membuat 24 bambi bucket menggunakan kaedah waterbombing sehingga pukul 12.30 hari tadi bagi memadamkan kebakaran hutan, belukar dan tanah gambut di kawasan Kuala Baram, Miri. Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Miri, Lau Poh Kiong berkata, sebanyak 4 kawasan yang terjejas iaitu di Lot 3709, Lot 4041 dan Lot 4042 setakat pukul 2 petang ini. Menurut Lau, terdapat 2 tompok api di Lot 3709 melibatkan keluasan yang berasap ialah seluas 12 hektar, manakala keluasan yang masih berapi seluas 1.6 hektar dan keluasan yang berjaya dipadam ialah seluas 1.6 hektar. Manakala di lot yang sama juga adalah kawasan berhampiran dengan perumahan Desa Indah 3 dengan keluasan yang masih berasap seluas 4 hektar dan kawasan yang masih berapi seluas 0.8 hektar dan kawasan yang berjaya dipadamkan seluas 2 hektar. Sementara itu, di lot 4041 pula, keluasan yang masih berasap ialah seluas 8 hektar, keluasan yang masih terbakar pula ialah 2 hektar dan keluasan yang berjaya dipadamkan ialah 1.2 hektar.
Di lot 4042, seluas 4 hektar kawasan yang masih berasap, manakala 2 hektar kawasan yang masih berapi dan kawasan tersebut belum dapat dipadamkan sepenuhnya berikutan lokasi jauh untuk diakses. Kesan daripada kebakaran hutan ini, bacaan Indeks Pencemaran Udara IPU pada pukul 6 pagi tadi di dua kawasan iaitu di Sekolah Kebangsaan Kuala Baram 2 menunjukkan bacaan 73, manakala bacaan di Institut Latihan Perindustrian Miri pula ialah 85. Lau berkata selain menggunakan helikopter bomba Miri, tindakan pasukan bomba serta kaki tangan dua syarikat korporat juga membuat a direct attack bagi mengawal kebakaran daripada merebak ke kawasan lain. Akibat membelasah dan merompak pemandu lori yang membawa muatan ayam pada Khamis lepas, 6 lelaki dari Baut bakal berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun. Menurut Ketua Polis Daerah Baut DSP Pogi Nyaun, ke-6 lelaki tempatan berumur lingkungan 20 dan 32 tahun itu ditahan di dua lokasi berbeza semalam, iaitu di Kampung Bunga Siniawan dan Jalan Stephen Yong selepas hampir seminggu diburu polis. Dalam kes tersebut, kesemua suspek dipercayai membelasah seorang pemandu lori terbabit di Siniawan kira-kira pukul 11 malam dengan bersenjatakan parang. Mangsa yang turut disamun dompet dan kunci kenderaan itu telah dicederakan pada bahagian leher dan kepala sebelum membuat laporan polis di balai berdekatan. DSP Poge mendedahkan perkara berkenaan kepada pemberita di Kuching. Kesemua suspek kini ditahan di Balai Polis Siniawan dan kes disiasat di bawah Seksyen 395 dan 397 kerana rompakan bersenjata dan berkumpulan. Selain dipenjara, kesemua suspek yang tidak mempunyai rekod jenayah lampau itu juga bakal disebat. Sementara di Limbang, seramai 3 lelaki ditahan oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Daerah Limbang dalam satu operasi op aduan semalam. Ketua AADK Limbang, Opang Melih berkata, kesemua suspek berusia antara 17 hingga 34 tahun disahkan positif dadah jenis metafetamin. Operasi yang bermula pukul 4 petang hingga 12.30 tengah malam itu dilakukan di Kampung Pangkalan Jawa, Kampung Baru dan Taman Perumahan Batu Biah Limbang. Kesemua yang ditahan disiasat di bawah Seksyen 3 Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan 1983. Penganjuran program konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang bersempena Bulan Kebangsaan merupakan antara usaha dalam membangkitkan semangat patriotik dalam kalangan masyarakat di negara ini. Pagi tadi, konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang peringkat negeri bermula di pekarangan Jabatan Penerangan JAPEN di Jalan Diplomatik Petra Jaya meliputi laluan sejauh 26 km. Antara laluan Kembara Merdeka di Kuching ialah Jalan Astana, Jalan Kulas, Tebingan Kuching, Jalan Padungan sebelum kembali semula ke pekarangan JAPEN. Sebanyak 15 buah kenderaan mewakili pelbagai agensi, antaranya Jabatan Penyiaran Malaysia, RTM, Perbadanan Kemajuan Filem Malaysia, FINAS dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia, SKMM, menyertai konvoi khas tersebut. Majlis pelepasan konvoi disempurnakan oleh Ahli Parlimen Bandar Kuching, Dr. Kelvin Yee. Seperti kebiasaan sepanjang bulan Ogos dan September, pelbagai program bunsurkan patriotik dianjurkan oleh JAPEN bagi menggalakkan masyarakat terus mengibar jalur gemilang di kediaman dan premis perniagaan masing-masing. Selain itu, kempen kibar jalur gemilang turut diadakan di 33 buah daerah di seluruh negeri sehingga 19 September. Selepas majlis pelepasan konvoi di Ibu Pejabat Jabatan Penerangan Malaysia JAPEN Negeri Sarawak di Jalan Diplomatik Kuching, konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang peringkat negeri berkenaan berhenti di Wisma Bapa Malaysia sebagai lokasi perhentian pertama. Sejurus tiba Ahli Parlimen Bandar Kuching Dr. Kelvin Yee, ia menyertai konvoi terbabit menyerahkan jalur gemilang kepada Menteri Muda Belia dan Sukan mewakili Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Acara diteruskan dengan menaikkan jalur gemilang di perkarangan Wisma Bapa Malaysia dengan diiringi lagu Negaraku dan melekatkan jalur gemilang pada setiap kenderaan rasmi Kerajaan Sarawak. Majlis turut disertai Setiausaha Persekutuan Sarawak, Muhammad Shahabuddin Omar, Pegawai Tugas-Tugas Khas kepada Menteri Komunikasi dan Multimedia, Dr. Dusa Jaul dan Ketua Penolong Pengarah Seksyen Radio RTM Sarawak, Zulkifli Muhammad.
Konvoi sehari itu yang disertai 15 buah kenderaan daripada 8 agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Multimedia serta 2 buah kenderaan orang kenamaan kemudiannya meneruskan perjalanan melalui Jalan Astana diikuti Jalan Kulas, Jalan Haji Taha, kawasan Tembingan Kuching serta beberapa jalan utama di sekitar Kuching sebelum kembali semula ke Ibu Pejabat Japen Negeri Sarawak. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan.